Hai, assalamualaikum semua. Welcome to my YouTube channel. Tak. What? Kau sudah makan? No. So, hari ini Api dia nak make up Tira. Tira pun tak tahu dia nak make up jadi lagu mana sebab seriously dia tak pernah pegang pun barang make up dan dia tak tahu apa nama barang make up. Ni nama apa, Bi? Shadow. Kan. Ni nama apa? Yang buka pipi kalau merah tu. Habis tu Nabi nak make up sayang. Lipstick. Habis tu Nabi nak make up sayang. Aku suka hati ya. Dah suruh make up. Okay, so tak apa. Kita pilih dulu barang make up. Tuang je. Tapi jangan tuang. Jatuh dari barang make up. Dah nak beli pun. Weh. Kenapa kita jatuh? Jatuh barang make up ni. Gincu dia. Ni tak payah. Bukan. Ni tak payah. Ni pun tak payah. Ni tak payah. Banyak lagi bahan makeup kalau lebih nak. Tapi guna ni dah lah. Tapi banyak-banyak. Sekejap lagi muka sayang jadi opera. Ya. Ni kotak tak? Woi! Kotak tu berharga tau. Mati dia tak. Ni benda tak apa? Yang tu lah. Yang tu nama dia. Ni benda apa lagi? Orang panggil pun? Duh. Ni saya beli mahal ni. Oh, weh! Terkeluh. Ni bubur kat mana? Tadi kita. Okay. Tapi Ipi kena tahu kot basic. Mana boleh lah nasib. Ipi tak mahu tahu basic pun. Ipi tahu selalu tengok sayang bubur. Eh boleh ni bu. Ni buat apa? Apa pun. Ni. Kalau yang kau buatlah tu pun. Tapi first pakai kan sayang yang ni dulu moisturizer. Moisturizer. Saya tak tengok Jangan tahu. Ibu buka nah. Buka muka lah. Tahu lah jangan pergi. Bandang. Bandang. Ya, saya pandang muka Bi kan. Bukan saya pandang undang lain. Tak mesti bubur macam tu. Bi, yang ni bukan pencuci muka Okey. Aduh. Dia tak tahu. Okay. Tu apa, Bi? Mana boleh. Nama dia apa? Nash. Nash? Nash lah. Nars. Bi. Sat, tudung ni. Astaga, Jim. Tudung aku. Astaga, Jim. Kasak lah ya. Slow-slow lah. Jom lah. Lepas ya. Bibi bubur banyak lah. Yang beli mahal ya tau benda ni. Jangan kira harga lah. Jangan tengok. Bibi comel ni. Ya. Yeah. Okey lah. Cuma kambut tu. Masalah tak mandi ni. Tahu. Saya tak pernah bubur guntur foundation. Tarik-tarik dulu. Tak. Nampak kambut tak? Tapi nampak kambut kan? Tak lagi pekat ya. Pergi ni. Wih, macam belum nak ambil apa-apa ni. Pergi ni. Macam pergi ni kat Bia. Tak. Lah, kening. Jangan tengok. Okay. Eh? Saya tengok bibu apa tu.
Itu yang tu bukan. Biar telit stick gila. Ha, ni tudung kami rosak dah. Ha. Ma tengoklah, tarik tudung kami. Tudung kami dah tak jadi lah. What are you doing ni? Nampak rambut lah. Nampak rambut, tarik lebih. Boleh tengok? Kau nak boleh tengok? Tak boleh. Okay. Kita tak tahulah nak cakap apa dengan Ambar. Nak cakap apa dengan Ambar? Nak tanya orang tak boleh? Haa, entah saja lah. Kening-kening. Tak nampak apa? Saya tak pakai spek, betul? Saya tak berapa nampak sangat. Lukis lah kening dulu. Kan tadi dia dah bubur merah, bubur merah. Boleh? Itu apa, Bi? Nama dia? ABBH. Nak buka pula, Ma. Dah tak tahu minta tolong, isteri. Oh, yang brush tu tak apa, bu pakai tangan lah, brush tu lah. Bilu kewa be. Kening ke? Bilu kewan. Awak yang elok ah. Elok wah elok. Nak boy. Tak bau eh. Serius ah. Mascara dulu. Eh, diamlah. Habis lu hitam kena tak? Buka saya. Sok mascara. Sikit je kau. Semua banyak eh. Sikit tu berbaloi tu. Nak cari guru dia. Jangan mata ah. Biar dia tak buka. Jangan buka ya. Comel lah. Sayang ni kan comel pun. Okay, Bi suka sayang sebab apa? Siapa Bi sayang kat sayang? Sebab sayang tak ada kening. Bi make up sayang sambil nyanyi lagu. Bak darah duduk di tepi sungai. Duduk di penjara si ketam labat. Hai. Tak darah duduk di tepi sungai. Duduk di penjara si ketam labat. Tuh. Ambil siap lah ya. Tak bisa tak caya. Cuma kat dia hudung. Bi serius lah, Bi tuat. Tu kan bibiak lah. Masalahnya tu bibiak. Tu kan bibiak. Bibiak
banyak atau yang besar? Ih. Dia tak kenal lain. Tapi ini tak. Habis. Di sini habis lukis ke apa weh? Tak lah. Sat. Ada lagi. Penjaman tau. Pejam mata. Ni ungu sangat tu. Bau selangor. Tak kena kali lah orang ni. Okay, siap. Ni lighter. Ha, lighter. Okey, tak kuat. Light apa nama? Highlighter. Pakai kat mana? Pakai dekat mana-mana dah. Ni. Okay. Bi hitam kena eyeliner. Eyeliner tak ada kering, apa dah nama? Mascara tak ada kering dah bubur dah. Nampak ombak sangat. Tak. Nak tunjuk. Oh, ni warna dia. Lapik dia. Ni bukan bubur kat semua muka bi highlighter tu. Oh. Bubur kat sikit-sikit kat hidung sikit, pipi sikit. Oh, okey lah. Yang serai jangan tengok, tak ada surprise. Oh. Lagi ni? Eyeliner? Dah bubur dah. Ni eyeliner. Oh. Buat tak? Jangan. Tujuh. Gila, buat tak nak tu. Orang buat atas eyelids je, eyelids. Eyelids pun tau. Oh, nampak hantu opera. Ni comel. Yang tak pakai makeup comel. Okay, tahu. Sekarang saya makeup bila. Oh, tak boleh. Saya makeup bila. Tak boleh. Boleh lah. Okay, kita tengok hasil bila. Hasil bila dulu. Tada. Tengok kat air. Dekat sikit kot. Tada. Pala hotok, Abi. Serius Abi, macam tengok Abi kan? Alah. Macam hantu dah Abi. Ha? Seram tengok muka sendiri. Biar dah seni dan budaya. Ni bukan seni dah ni. Bi tak mahu nak make up ya. Muka Abi susah nak make up. Tak ada tumbuh cerawan. Okay Abi, tak elok lah. Enggak. Dengan lipstick, tengok lipstick sayang. Tu dia lah. Datang apa ni? Terima kasih buat makeup kan sayang, aku tak cantik. Bangga ni, tepuk sakit. Bangga. Sakit lah. Bangga dengan Bi. Okay. So, siap. Ya, tahu. Tampak lah kalau ni ada gelang sakit tau. 2 kilo letak kat tangan. Gila. Okay, Bi. Jangan biji pipi. Dah. Okay? Okay. Dekat sikit. Ah, sudah. Saya ucap terima kasih sebab makeup kan sayang. Okay, sampai situ juga video kita. Lepas itu. Jangan lupa subscribe. Lagi apa? Subscribe dan share. Video YouTube ni. Okay. Yang tu je kot. Kan? Itu je kan? Nanti insyaAllah lah kita buat banyak lagi video dengan Apik, okay? InsyaAllah. Sebab Apik busy sikit. Mesti Bi membosan kan? Bi tak banyak cakap. Peace. Bye. Yo.